Halo, bertemu kembali di sini. Ini Ciputin. Dan hari ini kita akan tengok bahagian keempat di bawah tajuk bab 9 perakaunan untuk penggajian. Dan hari ini kita akan lihat bahagian terakhir, yaitu catatan pembayaran gaji dalam jurnal am. Dalam urusan perekodan penggajian, siapakah yang perlu membuat catatan jurnal dan ledger untuk urusan penggajian? Pihak pekerja ataupun pihak majikan? Kita kena clear tentang ini ya. Jawapan dia pihak majikan. Bermaksud dalam soalan-soalan yang akan ditanya nanti, kita merekod bagi pihak majikan, bukan merekod bagi pihak pekerja. Jangan silap. Kenapa? Pembayaran gaji kepada pekerja memberikan kesan kepada aliran tunai dan nisbah kecairan majikan. Memanglah, setiap kali majikan membayar gaji, sama ada dalam bentuk cek ataupun tunai, wang dalam tunai ataupun wang dalam bank akan berkurangan. Ini memberikan kesan kepada aliran tunai. Dan tunai ataupun bank itu merupakan nisbah kecairan, iaitu aset semasa. Jadi pembayaran gaji itu mengurangkan ataupun memberikan kesan kepada nisbah kecairan. That's why urusan penggajian mesti direkodkan dalam akaun supaya kesan-kesan terhadap aliran tunai dan nisbah kecairan dapat dilihat. Terdapat dua jenis bayaran dalam urusan penggajian yang perlu diambil kira ketika menyediakan catatan jurnal dan ledger, yaitu bayaran gaji bersih kepada pekerja. Yang kedua, bayaran kepada agensi ataupun pertubuhan potongan pendapatan. Jadi, andai kata seseorang pekerja itu dia mencarum kepada KWSP. Jadi, pihak majikan selain membayar gaji bersih kepada pekerja tersebut, mereka jugalah orang yang bertanggungjawab untuk membuat bayaran kepada KWSP. Mereka membayar bagi pihak pekerja. Terdapat 3 catatan yang perlu direkodkan dalam jurnal. Dan dalam video ini, kita hanya bincang tentang catatan di dalam jurnal dan bagi catatan ledger pula sebab kita menghadapi kekangan dari segi ruang. Kita tidak dapat tunjukkan semua catatan ledger di dalam video ini. Jadi kita hanya fokuskan kepada catatan jurnal. Jadi terdapat 3 catatan yang perlu diambil kira, yaitu merekod potongan gaji yang di atas sekali, kemudian merekod pembayaran gaji bersih, yang terakhir sekali merekod pembayaran potongan-potongan gaji. Jadi ingat 3 ini, 1 merekod potongan gaji, kedua merekod bayaran gaji bersih, dan yang ketiga merekod pembayaran potongan-potongan gaji. Yang pertama, majikan perlu menolak potongan gaji pendapatan pekerja daripada gaji pekerjaannya. Dan dari segi catatan jurnal dia, kita menggunakan sistem catatan bergu, yaitu debit gaji. Gaji ini merupakan belanja, jadi didebitkan. Kemudian kredit bahagian-bahagian yang dipotong lah, potongan, yaitu caruman KWSP, majikan dan juga pekerja, cukai pendapatan, pinjaman perumahan, bergesok, pekerja dan majikan juga, dan bayaran zakat jika ada. Dan keterangan itu untuk urus negara ini merekod potongan gaji. Itu yang pertama. Kedua, setelah menolak potongan pekerja, majikan membayar gaji bersih kepada pekerja. Jadi sekali lagi debit gaji. Gaji di sini merujuk kepada gaji bersih, yaitu gaji kasar setelah menolak potongan pendapatan. Jadi semasa kita buat latihan, perkataan gaji bersih ini sebenarnya tidak perlu ditulis. Dia sengaja ditulis di sini supaya kita faham gaji yang termasuk di sini adalah gaji bersih. Kemudian kredit bank. Tak semestinya bank, mungkin boleh jadi juga tunai. Kalau dia membayar bagi menggunakan kaedah cek, bank lah. Kalau menggunakan tunai, tunai lah kan. Kalau dia menggunakan kaedah bayaran otomatik, kita kredit bank juga. Sebelum itu, saya terlupa. Kita balik kepada langkah yang pertama. Nah, jumlah wang yang ada di sini, gaji, adalah merupakan hasil tambah, hasil tambah setiap potongan di sini. Maksudnya jumlah caruman KWSP, cukai pendapatan, pinjaman, bergesok dan zakat, jumlahkan semua ini. Dan jumlah itu akan dimasukkan di debit gaji. Jadi jumlah hasil tambah di sini adalah sama dengan
gaji, yaitu debit pasti sama dengan kredit lah, mengikut sistem catatan bergu. So kita teruskan. Oke, ini yang tadi debit gaji, kredit bank, ini untuk step yang kedua. Dan keterangan merekod pembayaran gaji bersih. Oke, yang terakhir, ketiga, membayar potongan kepada agensi atau pertubuhan yang berkaitan. Oke, so setelah membayar pekerja, kita majikan perlu membayar kepada agensi-agensi. So, apa yang dipotong pada step yang pertama tadi, di sini jugalah dia akan masuk. Oke, so kita akan debit caruman kredit resipi, cukai pendapatan, pinjaman, pekeso, zakat. Dan kalau kita bayar menggunakan cek, kita akan kredit cek, kredit bank, sorry. Kalau kita gunakan tunai, kredit tunai. Kalau kita gunakan bayaran otomatik, kredit bank juga. Jadi keterangan dia merekod pembayaran potongan kepada agensi yang berkaitan. Oke, ini merupakan bahagian terakhir dalam bab ini, yaitu kesan penggajian terhadap pendapatan. Ataupun dengan kata lain, kita akan lihat kepada dua perkara. Gaji versus upah. Jadi selalunya kita anggap gaji itu sama dengan upah. Tapi dari segi istilah perakaunan, gaji dan upah ada sedikit perbezaan. So kita lihat apakah perbezaan tersebut. Gaji merupakan bayaran yang tetap bagi suatu pekerjaan. Dan gaji dibayar pada tempoh masa yang telah ditetapkan. Sama ada mingguan ataupun bulanan. Okay, itu adalah gaji ya. So, key point di sini ialah gaji adalah bayaran yang tetap. Kalau saya diberikan gaji satu bulan 3.000, setiap bulan, okay, saya akan dapat 3.000 ringgit. Okay, itu gaji ya, tetap tidak berubah. Upah merupakan bayaran yang tidak tetap. Okay, dan bayaran upah dihitung berdasarkan jam bekerja, bilangan hari bekerja, ataupun unit keluaran. Jadi contohnya kalau tukang jahit kan, dia punya upah adalah berdasarkan jumlah unit keluaran. Okay, kalau ada buat, adalah duit. Kalau tiada, tiada lah. Kalau semakin banyak yang dapat dikeluarkan dalam bulan tersebut, okay, lebih banyaklah dia punya upah. Okay, itu saja untuk kali ini, dan kita akan bertemu lagi di video yang seterusnya.